hand off. Tara, my hands off. Stancy, my hands off. Mana bulan? Stancy, my hands off. Lia, Lia, aku kenal Lia. Lia Pina, dia. Ah, Lia Pina, ah, Lia Pina, Rara. Stancy, yang tu je my hands off. Yang lain semua tak. Yang lain semua biasa-biasa. Okay, hands off. Ketik juga, perempuan sini. Cindy laju tu. Ah, lupa. Dia orang punya... Scrum half Cindy. Cindy scrum half? Ah, scrum half. Dia tu jangan dicik dah tu. Even buka lagi. Tak, kau rasa dia orang tu dekat mini kan sekarang? Macam tak, belajar. Belajar kan? Hmm. Tak training kan? Tak ada. Otok! Ya, ada pun yang tu, si cat tu. Kawan jap! Kelas. Ambil kiri. Lagi! Lepas. Otok, kena! All the way. Okay, semangat dah. Dah habis game? Belum. Belum je. Dan lagi baru sahau satu dua, half. Dua lagi. Dalam tiga slot tu bunyi suara aku dah habis game dia. Lagi tukar ke? Sudah eh. Oh, sampai habis bateri lah kau. Aku rasa banyak dengar dah habis game. Aku paling takut miss pass tau. Kan? Tak setakut tak dapat bola. Tak dapat bola dan miss pass. Dekat kita masih macam kita semua macam tarik baju ataupun aim kaki tu. Tu. Lagi kita tak biasa lagi yang Kalau dah kena tackle kita macam ni boleh. Janji ni tak on the ground kan? Ha. Tackle. Tapi masalah kau ada tackle, tarik terus. Kita pun confirm on the ground kan. Hands off. Busau. Wow. Busau. Almost. Oh wow, sakit pala. Try dah. Diorang laju. Itu gila yang bilang kita kena lagi. Tidur. Ni jeli. Aku tengah rekod.